Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini salah satu daripada ulasan buku yang pernah saya baca, iaitu buku puisi bertajuk Kumpulan Puisi Laut Tujuh Gelombang Buih, tulisan arwah Rahimuddin Zahari, orang seni, orang penulis yang kenal di Malaysia. Buku puisi ni agak menarik sebab dia membicarakan sesuatu yang langka bagi saya, membicarakan berkenaan wayang kulit dan menceritakan berkenaan dewa dewi Ramana dan sebagainya, yang bagi saya, saya kurang pendedahan berkenaan perkara ini, berkenaan sejarah-sejarahnya. Dan menariknya buku ini, saya tertarik memulakan buku ini sebab disebut dalam tu, disebutkan kenapa kumpulan puisi ini bertemakan sebagai wayang. Tema dia wayang. Kenapa? Kerana kumpulan puisi ini memilih wayang kerana wayang itu sendiri adalah kiasan kepada hidup dan kehidupan manusia dan kemanusiaan. Wayang pada hari ini, setelah dulu wayang kulit, tapi sekarang pawagam dan sebagainya, masih tak mati, masih memaparkan hidup dan kehidupan manusia dan kemanusiaan. Jadi sebenarnya walaupun telah berevolusi wayang tu, puisi ini masih kekal, dan wayang itu masih kekal memaparkan kehidupan manusia, memaparkan seni-seni yang boleh manusia bikin untuk kemanusiaan. Dan membaca buku puisi ini tak boleh baca kalut-kalut. Walaupun kita nampak cara ringkas, umpama Darah Rawana ini umpama ringkas, tapi kita baca kena ada intonasinya, barulah kita boleh feel, kita boleh rasa dalam diri kita, boleh terbang masuk dalam maksud penulis. Baca perlahan-lahan supaya kita boleh masuk dengan apa yang dimaksudkan oleh penulis. Menarik. Tapi bagi saya, bahasa-bahasa dan perkara yang dipuisikan oleh Ruh Rahimuddin Zahari ini agak agak besar dan agak mendalam. Saya belum capai takat akal, takat ilmu bagi seorang pelajar perubatan macam saya. Mungkinlah kan. Tapi bahasa ni tak semestinya orang perubatan tak mampu. Orang sastra pun kadang-kadang tak mampu sampai kepada tangkat-tangkat, pada tahap-tahap tertentu. Jadi baca saja. Kita nak capai satu yang ke atas, kita mesti baca yang atas. Baik. Setakat itu saja. Boleh baca kumpulan puisi ini, Kumpulan Puisi Tujuh Laut. Kumpulan Puisi Laut Tujuh Gelombang Buih, terbitan ITBM. RM15. Saya beli di Pesta Buku Selangor, RM10 saja. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.